Kempen Save Our Environment untuk mengumpulkan botol plastik dan bahan kitas semula yang lain. Bahan ini akan diserahkan kepada pihak kitas semula pada setiap bulan. Pulangan yang diterima akan digunakan untuk kecerahan sekolah dan juga kelab kitas semula di sekolah kami. Berikut adalah lakaran yang digunakan untuk membuat bilum botol. Bahan yang digunakan ialah penutup botol, kabel tie dan besi solar. Bahan yang digunakan bagi projek kami beranggaran RM28 sahaja.